Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala dengan limpah kurnia dan izin dari Allah, maka kita dapat salat jemaah sama-sama dan seterusnya kita berada dalam majlis ilmu. Kita pada malam ni nak meneliti ayat daripada surah Yasin. Kita tengok ayat yang ke-82 dan 83. Dua ayat ini untuk kita ambil iktibar dan pelajaran daripadanya, insya-Allah, ya. Kita mulakan majlis dengan membaca umul kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saudara sekalian, kita sama-sama semak akhir surah Yasin, ayat yang ke-82 dan 83, ya. Saya baca dan jemaah ikut. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innama amruhu idza arada syai'a an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai' wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Baik, kita dengar terjemahan umum dulu, ya. Boleh baca kan? Boleh terjemahan umum dua ayat tu. Okey, Hafiz. Ayat 82. Sesungguhnya keadaan kekuasaannya apabila ia menghendaki adanya sesuatu, hanyalah ia berfirman kepada hakikat benda itu, jadilah engkau, maka ia terus menjadi. Ayat 83. Oleh itu, akuilah kesucian Allah, yakni dengan mengucap Subhanallah, Tuhan yang memiliki dan menguasai tiap-tiap sesuatu, dan kepadanya lah kamu semua dikembalikan. Baik, itu dia satu penterjemahan. Baca satu lagi versi penterjemahan dia. Ayat 82. Sesungguhnya urusannya apabila dia menghendaki sesuatu, dia hanya berkata kepadanya, jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Ayat 83. Maka Maha Suci Allah yang di tangannya kekuasaan atas segala sesuatu, dan kepadanya kamu dikembalikan. Baik, mari kita tengok makna setiap kalimah tu, okay. Daripada ayat yang ke-82. Innama, apa makna innama? Sesungguhnya tiada lain melainkan. Ada juga yang menterjemah sesungguh hanyalah. Kalau ringkasnya sesungguhnya hanyalah, ataupun boleh juga dengan lebih kemas, sesungguhnya tiada lain melainkan amru, urusan. Amru juga perintah, ya.
hu-nya. Jadi perintah Allah Ta'ala, idza, apabila, ya, arada, telah menghendaki ia, telah mahu ia, ya, syai'an, akan sesuatu. Jadi apa perintah Allah, apa yang Allah perkatakan, ya, bila dia menghendaki sesuatu, ya, an, bahawa, yaqulu, dia berkata, lahu, lam bagi hu-nya, ya, bagi urusan tu, kun, jadilah oleh engkau, adalah oleh engkau. Ini fi'il amar. Inilah perintah Allah. Kun, jadilah. Kun juga makna adalah. Fa, maka, yakunu, ia jadi, ataupun yakunu, ia ada. Jadi itulah, ya, Allah Ta'ala jika nak menghendaki suatu perkara tu, jadi Allah perintahkan jadilah, maka perkara tu pun jadi, ya. Seterusnya, fa subhanalladzi, fa tu maka, subhana, maha suci ia, alladzi, yang, biyadi, bi tu di, yadi tangan, hi-nya, mana di tangan Allah, maksudnya di kekuasaan Allah, ya, maha suci yang di tangannya, malakutu, malakutu, kerajaan-kerajaan, kekuasaan-kekuasaan, ya, kulli, tiap-tiap, syai'in, sesuatu. Maka di tangan Allah, di bawah kekuasaan Allah, segala, ya, kekuasaan, kerajaan, tiap-tiap sesuatu. Wa ilaihi, wa, dan ila, kepada hi-nya, turja'una, kamu dikembalikan. Jadi maha suci Allah, ya, yang mana di tangannya lah, di tangan Allah, mana di bawah kekuasaan Allah, malakutu kulli syai'in, jadi kekuasaan ataupun kerajaan tiap-tiap sesuatu. Jadi kuasa Allah Ta'ala meliputi segala sesuatu. Wa ilaihi, dan ilaihi, kepada Allah Ta'ala, turja'una, kamu dikembalikan, ya. Baik, mari kita sama-sama ulang, ya. Saya baca, tuan-tuan, puan-puan, jemaah semua ikut. Innama, sesungguhnya tiada lain melainkan, amru, perintah, hu-nya, idza, apabila, arada, telah menghendaki ia, syai'an, akan sesuatu, an, bahawa, yaqulu, dia berkata, la, bagi hu-nya, kun, jadilah oleh engkau, fa, maka, yakunu, dia jadi, fa, maka, subhana, maha suci ia, alladzi, yang, bi, di, yadi, tangan, hi-nya, malakutu, segala kekuasaan, kulli, tiap-tiap, syai'in, sesuatu, wa, dan ilaihi, kepadanya, turja'una, kamu dikembalikan. Jadi itulah, ya, secara umum maksud ayat ini, dan kita juga tengok makna perkata, ya. Baik, iktibar daripada ayat yang ke-82. Ini nak mengingatkan kita mengenai kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Maha Berkuasa. Bila Allah menghendaki sesuatu perkara, sebenarnya mudah bagi Allah Ta'ala. Allah perintahkan jadilah,
maka jadilah perkara yang dikehendaki itu, ya. Dan kita dapat lihat, ya, di dalam Al-Quran, atau kita bila perhatikan Al-Quran, ada banyak kisah-kisah yang perkara di luar daripada kebiasaan. Contohnya, ya, ketika Nabi Musa AS, dia minta air bagi kaum dia, ya, wa idhistasqa Musa liqaumih. Dan ingatlah ketika telah minta air oleh Musa bagi kaumnya, maka Nabi Musa minta kepada Allah Ta'ala apa yang Allah suruh. Faqul nadrib bi'asakal hajar, maka pukullah oleh engkau, ya, dengan tongkat engkau tu kepada batu. Pukul tongkat kepada batu. Jadi kalau kita dalam keadaan biasa pukul tongkat ke batu, keluar air ke? Lalunya tongkat pecah ke atau batu pecah. Tapi apa yang berlaku? Fam fajarat min husnata asyrata aina, maka terpancar daripadanya 12 mata air. Allah kehendaki mudah sangat, ya. Buat ajalah apa yang Allah suruh, maka Allah nak keluarkan air, air terpancar keluar, bukan satu mata air, 12 mata air. Qad alima kullu unasim masyrabahum, sesungguhnya telah mengetahuilah setiap kelompok manusia itu tempat dia orang nak minum. Bahasa kita ni tempat ambil air lah. Jadi Bani Israel yang dibawa oleh Nabi Musa, ya, daripada cengkaman Firaun, menyeberang Laut Merah, ya, nak menuju ke bumi Palestin. Bukannya sikit-sikit, ramai. Ada pelbagai riwayat mana ribu-ribu lah. Jadi bukannya sikit-sikit, 12 puak ataupun 12 kabilah. Kerana anak Nabi Allah Yaqub ada 12 orang, dan daripada keturunan Nabi Allah Yaqub itu daripada Bani Israel. Jadi sebelum tu adalah ketika nak menyeberang laut, kan, bila Firaun dah kejar Bani Israel yang bersama dengan Nabi Musa. Kita tahu kisahnya, bila dah sampai ke laut, depan laut, belakang Firaun, Bani Israel kata, punahlah kita. Allah nak selamatkan Nabi Musa dan Bani Israel mudah sangat, ya. Allah suruh Nabi Musa pukul tongkat ke laut, maka laut terbelah. Bila dah nyeberang sampai sana, Allah suruh pukul lagi, maka dengan izin Allah laut terkatuk semula. Jadi perkara itu mudah sangat bagi Allah Ta'ala. Kalau kita manusia, memanglah kita tidak ada kemampuan. Kita ni lemah sangat, ya. Begitu tah Nabi Ibrahim AS ketika dilemparkan ke dalam api, maka api sifatnya membakar. Allah tak izinkan, ya, api itu membakar Nabi Ibrahim AS. Ya, Allah perintahkan kepada api, ya nar, ya, wahai api, kuni bardan wassalaman ala Ibrahim, jadilah engkau wahai api sejuk. Ya, api sifat biasa dia membakar, panas. Jadi Allah suruh api jadi sejuk, dan sejahtera, selamatlah Nabi Ibrahim. Dan banyak kita kata peristiwa-peristiwa lain yang kalau kita ambil iktibar, maka mudah bagi Allah Ta'ala, ya, nak buat sesuatu. Begitulah bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila orang kafir Quraisy minta tunjukkan mukjizat. Jadi apa yang Allah perlihatkan kepada, ya, kepada kaum Quraisy, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjuk kat bulan terbelah dua. Jadi dalam riwayat ada yang, ya, menerangkan bahawa Nabi berdiri dekat atas bukit Jabal Qubais.
Jadi dia tunjuk ke bulan, dan dengan izin Allah bulan tu terbelah dua. Satu ke kanan, satu ke kiri. Jadi dalam peristiwa itu ada riwayat menerangkan raja di Kerala, waktu tu dia Hindu, raja, mungkin malam tu dia barbecue ke, relax dengan ni, tengok peristiwa yang menakjubkan, bulan terbelah. Maka dia pun perintahkan dia punya perisik lah bahasa kita kan, cari maklumat apa yang berlaku di atas dunia ni. Maka sampailah kepada dia maklumat mengenai mukjizat yang Allah kurniakan kepada Nabi Muhammad SAW, iaitu bulan terbelah dua. Maka dia pun masuk Islam, dan diterangkan ataupun diberitahu bahawa masjid pertama yang di luar daripada Hijaz yang dibina adalah di Kerala, dekat Semenanjung. Pergi itu Kerala tak? Saudara kita ni hari tu pergi ke arah sana kan. Tuan menawar. Baik, banyak lagi peristiwa-peristiwa lain ya, yang kalau Allah kehendaki mudah sangat berlaku. Bagaimana air yang keluar daripada jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan Nabi yang buat ataupun Nabi punya kuasa, tak, itu semua kuasa Allah. Ada banyak kisah bagaimana minuman-minuman yang sedikit tapi cukup untuk ramai orang, itu semua nak tunjuk kepada manusia bagaimana Allah punya kuasa dan memberi barakah. Ada kisah bagaimana Rasulullah SAW dan sahabat-sahabat dalam keadaan payah, susah di pulau ataupun dihalang oleh masyarakat Quraisy mendapat makanan. Maka ada satu ketika di Mekah pun ada, di Madinah pun ada ya. Jadi ada peristiwa kisah di Madinah waktu zaman awal Islam. Kita kata harta di kalangan kaum muslimin ni tidak mewah lagi lah ya. Ada ketika untuk minum ada semangkuk ataupun ialah sebekas air susu. Jadi Rasulullah SAW dengan sahabat-sahabat, air susu satu mangkuk kan, ni ramai. Maka Rasulullah suruh sahabat yang berkhidmat ni, dia untuk beri bagi tiap-tiap orang tu minum. Jadi bila sahabat tu dah minum, takut habis, dia minum sikit je. Nabi kata minum lagi sampai dia dah kenyang, baru pas ke orang sebelah. Begitulah sahabat nak minum ni, takut terhabis nanti kan, minum sikit. Rasul kata minum banyak kali, banyak kurang, sampai dia kata dah kenyang dah, baru pas kepada seorang. Ni ramai ambil dia punya round pusingan. Sehingga sahabat yang tukang serve tu dia kata sampai kat aku, dah tinggal sikit sangat ni. Nabi kata kau pula minum. Dia minum pun macam itulah, takut kan terhabis, macam mana Nabi pula tak dapat. Dia dah minum sampai dia kata dah kenyang dah. Lepas tu baru Rasulullah SAW akhir sekali minum, dan semua orang dapat. Jadi sedikit tapi Allah bagi barakah. Bukannya air itu keluar melimpah-limpah, tapi minum-minum tak habis, dan banyak keadaan yang Allah perlihatkan itu dari sudut perkara-perkara biasa. Begitu juga dia dalam hal peperangan. Rasulullah SAW dan para sahabat bila berperang di medan perang, ada banyak kisah dalam Al-Quran yang menceritakan bagaimana dalam peperangan Allah perlihatkan pertolongan dan bantuan dalam keadaan kita kata sangat menakjubkan Kalau tengok dalam surah Ali Imran ada Allah Ta'ala menceritakan dalam ayat 13 surah Ali Imran Jadi surah Ali Imran kita tengok, ambil kisah zaman Nabi SAW, ini pasal perang. Sebab kita pun zaman perang ni ayat yang ke-13. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad kana lakum ayatun fi fi'atainil taqata
fi'atun tuqatilu fi sabilillah wa ukhra kafiratun yarawnahum mithlaihim ra'yal 'ain wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha' inna fi dzalika la'ibratan liulil absar. Sadaqallahul azim. Baca terjemahan Ayat 13. Sesungguhnya telah ada satu tanda, yakni bukti bagi kamu pada peristiwa dua pasukan yang telah bertemu, yakni di medan perang. Satu pasukan, yakni orang-orang Islam, berperang pada jalan Allah, yakni kerana mempertahankan agama Allah. Dan yang satu lagi dari golongan kafir musyrik. Mereka, yakni yang kafir itu, melihat orang-orang Islam dengan pandangan mata biasa, dua kali ramainya berbanding dengan mereka sendiri. Dan Allah sentiasa menguatkan sesiapa yang dikehendakinya dengan memberikan pertolongannya. Sesungguhnya pada peristiwa itu terdapat satu pengajaran yang memberi insaf bagi orang-orang yang berfikiran, yakni yang celik mata hatinya. Jadi itulah ayat ini ringkasnya, iktibar dia adalah dalam peperangan Badar, Allah Ta'ala jadikan orang kafir melihat tentera Islam ni lebih ramai daripada mereka. Jadi dalam perang Badar sebenarnya malaikat-malaikat pun turun berperang. Malaikat-malaikat pun turun berperang. Dan Allah Ta'ala beri kemenangan kepada orang beriman dengan Allah bagi bantuan. Jadi bila Allah bagi bantuan, maka kemenangan itu memihak kepada orang yang beriman. Ada ayat lain Allah kata fa'ayyadna alladhina amanu ala aduwihim fa'asbahu zahirin. Maka kami beri bantuan pertolongan kepada orang beriman untuk mengatasi musuh mereka, jadilah mereka golongan yang menang. Jadi dalam peperangan Allah Ta'ala nak bantu adalah mudah sangat. Namun Allah suruh kita berusaha buat apa yang wajib dibuat, maka kemudian berdoalah, mintalah kepada Allah Ta'ala bantuan pertolongan. Dan Allah bila nak beri tolong, nak bagi bantuan, mudah sangat. Begitulah dalam Al-Quran ada banyak ayat-ayat lain yang Allah janjikan in tansurullah yansurkum. Jika kamu bantu Allah, mana bantu untuk hidupkan agama Allah, tegakkan agama Allah, yansurkum, dia akan bantu kamu. Wa yusabbit aqdamakum, dia akan memperteguhkan akan kedudukan dan pendirian kamu. Jadi itulah ayat yang kita tengok dalam surah Yasin tadi, nak mengingatkan kita bahawa Allah Ta'ala kalau nak sesuatu tu mudah sangat. Dia kata jadilah. Saya nak cerita satu ni peristiwa akhir zaman. Ini adalah peristiwa orang pergi haji. Salah seorang daripada dulu kenalan saya yang saya kenal daripada Johor, pengarah Biro Tata Negara, Hamsan Omar, saya ingat nama dia. Dia cerita pengalaman dia apa? Dia pergi haji, dan waktu dia pergi haji, takdirnya dia punya wallet, dompet duit ni cicir, hilang, tak tahu ke mana. Dia macam mana? Semua tu masa tu bukan zaman macam kita handphone ni, tak ada. Maknanya situ ada macam-macam lah dokumen penting, duit apa semua. Jadi hilang. Macam mana yang dihadapi itu sangatlah memberat dan dia kata merisaukan, mendukacitakan. Namun dia jenis orang yang mudah muhasabah dirilah. Aku ni diuji begini, mungkin kerana aku ni begini, maka dia pun kata, ya Allah, aku taubatlah daripada kesalahanku yang selama ini aku buat. Dan dia kata salah satu perkara yang dia rasa dia buat tak betul adalah dia kalau melihat
Orang minta sedekah ni selalu dia pandang rendah, pandang hina dan tak nak bagi, bahkan dia rasa keji lah orang tu. Jadi bila dia terasa aku ni agaknya aku ni punya perangai sikap aku macam tu yang Tuhan uji aku begini, ya Allah aku taubatlah. Dan dia solat hajat, taubat, berdoa kepada Allah depan Kaabah, maka Allah nak perkenankan doa mudah sangat. Dia kata dalam dia bermunajat berdoa tu, tiba-tiba datang ada orang tepuk kat dia, ulur je dia punya dompet. Dan dia bila tengok tu dia terkejut, betul ke aku punya? Dia pun buka, betul lah aku punya. Jadi bila dia nak ucap terima kasih, dia pun tak tahu siapa bagi tadi. Jadi tu dia kata Allah Ta'ala boleh beri apa yang Allah nak beri itu pada kita, walaupun perkara itu di luar logik ataupun jangkauan rasional manusia. Jadi dalam hal ini sebenarnya banyak lagi kisah-kisah yang kalau kita kaji, orang kongsikan pengalaman bagaimana Allah memperkenankan doa dan mengizinkan suatu perkara berlaku, walaupun perkara itu mungkin di luar jangkaan atau di luar jangkauan, ataupun kita kata tak masuk akal atau tak munasabah. Tapi bagi Allah mudah sangat. Kalau dia kehendaki, kun fayakun, jadilah oleh engkau, maka ia pun jadi. Fa subhanalladzi biadihi malakutu kulli syai'in, maka maha suci Allah Ta'ala yang di tangannya, mana di dalam genggaman dan kekuasaannya lah, malakutu kulli syai'in, mana kerajaan, kekuasaan tiap-tiap sesuatu. Jadi di tangan Allah lah. Kita selalu baca wirid selepas solat, bahawa kita berdoa ataupun kita berwirid yang mengingatkan kita bahawa innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Allah, engkau atas segala sesuatu itu maha berkuasa. Dan wa ilaihi turja'un, dan kepadanya kamu dikembalikan. Jadi Allah maha kuasa dan kita akan dikembalikan kepadanya. Jadi kita ni dalam kehidupan, hari yang kita lalui, masa yang kita lalui, makin lama makin dekat dengan saat ajal, tempoh masa kita. Bahasa lain, kullun atau kita semua akan mati. Dalam Quran Allah kata apa? Kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap diri akan merasai kematian. Mana bila sampai ajal, sebenarnya dah sampai masa kita kembali kepada pencipta kita, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka untuk kita menghadapi kematian ini, Allah beritahu, wala tamutunna illa wa antum muslimun, jangan kamu mati melainkan kamu dalam keadaan menyerah diri kepada Allah SWT. Muslim tu mana menyerah diri. Jadi kita pun selalu baca ikrar. Apa ikrar kita dalam solat? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solatku, ibadahku, hidupku dan matiku lillah, milik Allah, kepunyaan Allah, kerana Allah. Maka kita muhasabah diri kita. Apakah benar-benar kita telah benar-benar menjadikan kehidupan kita ni ikut apa yang Allah telah perintah dan syariatkan, Apakah kita ikut peraturan Allah ataupun bagaimana? Itu sebab dalam kehidupan ini kita kena mempunyai ilmu dan kefahaman yang menyeluruh. Hidup kita ni ada hablum minallah, ada hubungan kita dengan Allah. Kita ada hablum minan nas, dan kita punya hubungan sesama manusia. Jadi bila hubungan kita dengan Allah dari sudut keimanan kita, akidah, kepercayaan kita, i'tikad, pegangan dalam diri, itu penting. Itu kita kata kita dah diajar rukun iman tu ada 6 perkara. Maka macam mana rukun iman ni, keimanan ni nak dibina dalam diri kita?
bukan hafal sahaja 6 perkara tu. Ya, hafal pun perlu, tetapi kena lebih dari itu. Contohnya kita boleh kita kata rasionalkan. Kalau orang yang bukan Islam nak ajak masuk Islam, dia nak ajak beriman, mestilah kita meyakinkan dia dan kita meyakinkan diri kita juga adanya Tuhan pencipta alam semesta. Macam mana nak buktikan? Itu memerlukan ilmu. Kemudian kita juga mesti meyakinkan dia dan diri kita juga, kita yakin bahawa Tuhan sebenar-benarnya adalah Allah. Macam mana kita nak buktikan Tuhan sebenar-benar adalah Allah? Maka pun kena dengan ilmu. Kena tahu caranya bagaimana. Dan kita tahu, kita kenal ya bahawa Tuhan pencipta alam semesta adalah Allah melalui Al-Quran, melalui ilmu wahyu yang Allah turunkan. Macam mana kita nak buktikan Al-Quran benar-benar datang dari Allah, ya, kalam Allah, bukan rekaan Nabi Muhammad, bukan rekaan manusia. Kerana di atas asas itulah kita meyakini segala-gala yang Allah beritahu, walaupun ianya ghaib. Beriman dengan malaikat, kitab-kitab, rasul-rasul, dengan hari kemudian, ya. Jadi ini semua kena dibina. Jadi keimanan itu adalah iktikad pegangan yang ada dalam diri. Kemudian kita juga faham hubungan kita dengan Allah Ta'ala ni juga termasuk dalam melaksanakan ibadah khusus. Ibadah yang ditetapkan, rukun Islam 5 perkara. Jadi ini dipanggil rukun atau tiang arkanul Islam, ya. Jadi rukun Islam 5 perkara itu baru tiangnya. Sedangkan Islam tu bukan tiang je, semua ada, dinding ada, bumbung ada, ya. Maksudnya apa? Lebih daripada itu, ajaran Islam juga mengatur hablum minan nas, hubungan sesama manusia. Jadi sesama manusia kita, kehidupan dalam keluarga, kehidupan dalam masyarakat, kehidupan dalam organisasi, kehidupan dalam negara, termasuklah peringkat global, perkara-perkara yang terkait dengan ekonominya. Bila ikut syariat Islam, itu adalah ibadah. Pendidikannya, bila ikut cara pendidikan Islam, itu adalah ibadah. Begitu juga hal-hal perundangan, mahkamah keadilan, bila ikut ajaran Islam, itu semua menjadi ibadah. Begitulah juga perkara yang terkait dengan pergaulan sosial, dia panggil, ya, nizamul ijtima'i, mana sistem pergaulan dalam Islam. Itu sebab kita dekat surau ni pun kita menjaga tertib ataupun menjaga adab kita. Orang perempuan duduk setempat, orang lelaki duduk sempat, adalah lagi tirai yang memisahkan. Kerana apa? Laki-laki dan perempuan tu dipisahkan, kecuali kalau diizinkan oleh syarak, maka bolehlah laki dan perempuan itu bergaul. Jadi kalau pergaulan suami isteri, ada dia punya peraturannya. Pergaulan anak beranak, adik beradik, laki perempuan pun ada dia punya batas sempadannya. Pergaulan dengan orang umum, tempat umum pun ada batas sempadannya. Jadi itu kena dipatuhi. Dan kita pun tahu dalam perkara yang besar mengatur urusan umat, siasah ataupun kita kata politik bahasa moden, hal-hal yang terkait dengan kenegaraan, pemerintahan, mengatur urusan umat, itu adalah juga menjadi ibadah bila dilaksanakan mengikut syariat Allah. Negara adalah yang menerapkan segala hukum hakam dan peraturan, dan sudah pastilah peraturan Allah, hukum Allah, syariat Allah tu kena diterapkan. Kemudian di peringkat kenegaraan pula, negara melaksanakan dakwah membawa Islam ke seluruh dunia, sebagaimana Rasulullah dan para sahabat menegakkan negara Islam di Madinah, dan negara Islam Madinah itu membawa dakwah ke seluruh dunia. Dan kalau ada halangan-halangan dakwah, maka tenteralah digerakkan untuk menghilangkan segala halangan-halangan dakwah ini, ya. Jadi itu kata, ini semua menjadi ibadah. Termasuklah kalau perlu berperang, maka peperangan itu juga adalah ibadah. Allah perintahkan apa? Wa qatilu fi sabilillah
alladzina yuqatilunakum wala ta'tadu. Berperanglah kamu pada jalan Allah terhadap orang-orang yang mereka memerangi kamu, dan jangan kamu melampaui batas, ya. Jadi dalam hal kita kata dunia umat Islam di akhir zaman, hari ini nampaknya apa yang Allah perintah dan syariatkan itu tidak dilaksanakan dengan sepenuhnya, ya, oleh umat Islam. Bahkan campur aduk hak dengan batil berleluasa. Dan yang lebih bahaya adalah apabila syirik dia berlaku dalam kehidupan umat. Sedangkan kita diajar dalam ayat ni, fasubhanalladzi, fasubhana, fa maka subhana, maha suci, ya. Maha suci Allah Ta'ala tu. Dan maknanya apa? Kita jangan buat syirik kepada Allah Ta'ala dalam semua perkara. Jangan buat syirik, termasuklah ibadah. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Dan janganlah Allah Ta'ala tu disekutukan dengan sesuatu apapun dalam ibadah, ya. Dan syirik ni adalah satu kezaliman, ya. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguh syirik itu adalah satu kezaliman yang besar, mana dosa besar. Dan syirik ni merosakkan iman. Itu sebab kita perlu ada ilmu tauhid, bagaimana mengesakan Allah dan tidak syirik kepada Allah SWT. Sama ada, ya, syirik itu boleh berlaku dalam perbuatan, syirik itu boleh berlaku dalam perkataan, syirik juga boleh berlaku dalam pemikiran. Mana orang berfikir cara yang salah, tak betul. Contohnya dalam fikiran orang tu dia kata Tuhan ni ada anak. Macam orang-orang Nasara, Kristian yang kata apa, Nabi Isa tu anak Tuhan. Jadi berfikir cara macam tu pun tak dibenarkan, ya. Ataupun macam orang-orang kafir Quraisy, dia kata malaikat ni anak-anak perempuan Tuhan. Ini pun tak betul. Tak boleh berfikir macam tu. Memperkatakannya pun tak boleh, ya, ataupun mengiyakannya, ya. Begitu juga macam orang-orang Yahudi, dia kata Uzair anak Tuhan. Ini pun tak boleh, ya. Jadi kita tidak boleh mensyirikkan Allah Ta'ala, ya. Begitu juga kalau orang-orang yang mengatakan Allah ni tidak bijak, maka dia menghina Allah Ta'ala. Maha suci Allah daripada segala sifat-sifat kekurangan, ya, ataupun kelemahan. Jadi kita tahu Allah Maha bijak, Allah Maha pandai, Allah Maha mengetahui, ya, Allah Maha melihat, Allah Maha mendengar, Allah yang Maha perkasa. Jadi segala yang sifat Maha, yang paling, yang teramat, itu layak bagi Allah SWT. Janganlah manusia mengatakan dia sama bijak dengan Allah, ataupun dia lebih bijak daripada Allah dalam membuat peraturan-peraturan hidup. Ini masalah akhir zaman yang boleh berlaku, syirik moden, yang tidak yakin kepada syariat Allah, tidak yakin kepada peraturan Allah, tak yakin kepada kitab Allah, ya. Maka seolah-olah dia kata ada yang lebih bijak dari Allah dalam membuat peraturan kehidupan. Maka kita jangan buat macam tu, ya. Maka ayat ni mengingatkan kita, fasubhana, maha suci dia Allah Ta'ala, alladzi biyadihi malakutu kulli syai'in, yang mana di tangannya lah, di kekuasaan Allah Ta'ala lah, ya, segala kerajaan, segala kekuasaan bagi tiap-tiap sesuatu. Jadi Allah memiliki segala-galanya, ya. Lillahi ma fis samawati ma fil ard. Milik Allah Ta'ala lah segala apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Maka kita hendaklah yakin mengenai kekuasaan Allah, kebijaksanaan Allah, maha kuasa Allah, dan wa ilaihi turja'un, dan kepada Allah Ta'ala lah kita dikembalikan. Jadi kita dikembalikan, kita akan disoal, kita akan ditanya, ya, thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Kamu akan disoal di hari itu daripada segala nikmat yang Allah telah beri. Apa saja kita buat tak akan luput, tak akan hilang, ya. Semuanya akan diperlihatkan, ya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Orang yang beramal setimbangan zarah kebaikan, dia akan lihatnya juga, ya.
Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Dan orang yang beramal setimbangan zarah kecil mana pun syar kejahatan pun dia akan lihat akan akibatnya ya di hari kemudian besok. Jadi itulah pada malam ni kita dah berkesempatan untuk meneliti seluruh surah Yasin sampai ayat yang ke-83. Jadi bila kita membaca surah Yasin daripada awal surah moga-moga bila yang kita baca tu dapat kita imbau balik apa maksud dia, apa makna dia. Dan bagi mereka yang dah menghafal seluruh surah Yasin, menghafal juga makna kalimat-kalimat yang ada dalam surah Yasin, maka sepatutnya lah bila kita baca tu makna dengan faham dan mengerti. Itulah yang kita hendak. Kalau kita tak mencapai lagi tahap tu, maka kita kena buat ulang kaji. Dan ada banyak kita kata bantuan-bantuan untuk menyemak, mengkaji, mengulang kaji. Antaranya terjemahan perkata. Dekat surau kita ni pun ada mushaf terjemahan perkata. Dan di dalam handphone pun ada terjemahan perkata. Maka bila kita baca, ini baca tapi blank, tak tahu makna, semak semula catatan kita tu. Kemudian kita ingat kembali, oh ni maknanya jadi bila baca-baca ada lagi perkataan yang kita kata ni tak ingat makna dia, ghafilun ni apa ni ghafilun. Buka balik tengok, oh orang-orang yang lalai, fahum ghafilun, maka mereka menjadi orang-orang yang lalai. Jadi itulah cara dia. Baca-baca blank, makna tak ada makna yang dapat kita cerap. Maka makna perkataan tu kita semak balik, apa maknanya dalam bahasa kita. Jadi dengan kita ulang-ulangi itu ayat-ayat yang sering kita baca, maka bila kita baca dah baca dengan faham dan mengerti. Itulah yang kita nak usahakan supaya kita dapat dalam golongan yang Allah kata afala yatadabbarunal Quran, apakah tiada mereka tadabbur, ambil pelajaran akan Al-Quran itu. Bahkan kita dapat ambil pelajaran dan tadabbur daripadanya. Jangan kita jadi golongan yang Allah kata am ala qulubin aqfaluha, ataupun atas qulub mereka ada tutupan yang menutup. Maknanya minda pikirannya masih lagi tertutup, tidak mengerti dan faham dan tak berusaha ke arah nak memahaminya. Jangan jadi begitu. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, saya kira sampai sini sajalah perkongsian pada malam ini. InsyaAllah lepas surah Yasin mungkin ada baiknya kita meneliti surah Al-Mulk pula, kerana surah Al-Mulk adalah surah yang dianjurkan kita supaya baca setiap malam. Moga-moga dengan kita beriman, beramal dengannya, besok dalam kubur surah Al-Mulk akan menyelamatkan kita, akan mempertahankan, membela kita supaya terselamat daripada azab kubur. Dan insya-Allah surah Al-Mulk telah menjadi kelaziman di banyak tempat orang baca lepas solat Isyak, supaya sebelum balik ke rumah ataupun sebelum tidur pada malam tu dah baca surah Al-Mulk, supaya kalau mati dalam keadaan telah membaca surah Al-Mulk, moga-moga dia menjadi teman kita di dalam kubur nanti insya-Allah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wal mujahidin fi Palestin wa fi kulli makanin wa fi kulli zaman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka